Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif e IDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai, salam sejahtera dan selamat malam saya ucapkan kepada para guru, ibu bapa dan pelajar sekalian. Selamat datang ke kelas tuition online percuma Matematik SPM. Saya Cik Guling, moderator anda pada malam ini. Bersama dengan saya di Konti, ialah control host kita, Teacher Anne. Dan juga pemerhati, Teacher BST, tidak lupa juga presenter kita pada malam ini, Cikgu Kimi dari Sekolah Sukan Bukit Jalil. Ada pelajar Hai. ada pelajar baru pada malam ni yang baru melapor diri, jom perkenalkan diri di ruangan chat. Tidak lupa juga Cikgu mengalu-alukan kedatangan pelajar yang sentiasa bersama bagi salam di ruangan ruangan chat jadi cikgu tahu kamu hadir sudah Okey, peringatan mesra kepada semua yang ingin hantar komen. Sila gunakan bahasa yang sopan dan sesuai untuk tontonan umum. Murid-murid yang menyertai kelas ini berpeluang untuk kumpul kredit Ayu untuk tebus pelbagai hadiah menarik yang ada di katalog dalam portal Ayu. Pautan dan video tutorial berkaitan dengan... Um, macam mana kumpul kredit, macam mana nak uh, daftar akaun dan sebagainya boleh dicapai dari ruangan description bawah video ini ya. Malam ini kita akan ulang kaji matematik tingkatan 5 bab 3 insurans kertas 1 oleh cikgu Kami. Sila fokus dan aktif melibatkan diri semasa kelas. Jangan malu-malu nak menjawab soalan ya. Uh, tidak cuba, tidak tahu. Okey, tak sabar nak mulakan kelas kan? Jadi, mari kita menjemput Cikgu Kemi. Hai, terima kasih Cikgu Ling. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada semua uh, penonton-penonton, adik-adik yang setia uh, menantikan uh, tuition Ayu percuma percuma berapa orang eh saya tak dapat nak lihatlah berapa orang mana oh, ni oh baru sikit saja adik ah, ya. adik jom oh, pergi ajak kawan-kawan joy sekali ya betul panggil kawan berrestoran mm -hmm. kan ah. okey adik yang yang setia setiap setiap kali setiap malam ada kelas tuition mesti dia ada mm tamia sayang terbaik sayang panggil kawan-kawan yang lain ya nah, jom pergi panggil kawan-kawan lepas tu ah. cikgu akan berikan <laughs> dua kot yang pertama sepatutnya nak mulakan kelas kan Uh, mm -hmm. Tapi kurang meriah Ajak lagi kawan-kawan uh, Ajak lagi kawan-kawan Baru kita mulakan kelas ah. Okey Adik-adik yang sudah berada di sini Jangan lupa catatkan kod kita Kod kita pada malam ini uh, Dua digit yang pertama Sila catatkan Okey A1 A1 Okey, sudah catat Okey ah? Okey Sambil kita menunggu kawan-kawan lain, uh, bolehlah kita menjemput Jaguk Kemi mulakan. Okey, uh, saya akan teruskan lagi sambil kita tunggu kawan-kawan lain datang eh. Okey, untuk yang lambat tak apa, jangan risau mereka boleh tonton semula video-video ni nanti. Okey, tanpa membuang masa, kita akan teruskan lagi dengan uh, perbincangan uh, topik bab uh, bab 3 Tingkatan 5 iaitu malam ni uh, insurans. Di mana malam ni kita nak bincangkan uh, soalan-soalan dalam kertas 1. Okay, uh, tajuk ini merupakan tajuk baru eh uh, Ini kali pertama soalan tajuk insurans dikeluarkan untuk SPM Jadi uh, ramai yang kata takut dengan tajuk ni eh sebab tajuk baru uh, Tapi jangan risau sebenarnya tajuk insurans sebenarnya senang Kalau betul-betul adik faham Okay, sekarang saya teruskan dengan slide saya Okay, kita lihat kepada Uh, bab tiga matematik pengguna insurans kertas satu. Okey sebelum kita nak teruskan kepada soalan-soalan kita lihat sedikitlah secara pantas uh, ulang kaji tentang apa yang kita faham berkenaan dengan insurans. Alright. Jadi uh, kenapa kita perlu ambil insurans? Okey. Yang pertama apabila kita mengalami sebarang risiko Okey, risiko tu maksudnya uh, sebarang musibah yang melibatkan uh, berlakunya kerugian dalam kehidupan kita. Tak kisahlah berkaitan dengan diri ataupun berkaitan dengan harta benda kita, kita perlu lindungi uh, supaya kita tak mengalami kerugian yang besar. Itu bagaimana cara dia? Itu dengan membeli insurans. Okey, jadi insurans nak terbahagi kepada dua yang utama. Yang ni adik-adik kena hafal eh. Uh, ni pertama kali um, mungkinlah kot pertama kali uh, uh, matematik ada soalan berfakta macam ni. Ha, selalu kita melibatkan pengiraan je kan. Ha, yang kali ni kita kena hafal sedikit beberapa fakta-fakta penting dalam tajuk ni. Okey jadi insurans terbagi kepada dua yang utama iaitu uh, insurans hayat dan insurans am. Tolong hafal. Hai Cikgu Nazlin. Oh, cikgu-cikgu malam ni semua cantik cantik semua kan. <laughs> Diba-diba mereka semua. Okey, jadi untuk insurans am ada dia kena hafal ya eh? di bawah insurans am, am ada lima lagi yang insurans di bawahnya iaitu insurans kebakaran, insurans motor, insurans kemalangan diri, insurans perjalanan, insurans perubatan dan kesihatan. Ha, nah, tolong hafal ada ditanya juga ni eh lima, uh, kategori apakah kategori, -kategori tiga insurans di bawah insurans am. Uh, seterusnya uh, bagaimana kita hendak mengira atau menghitung premium tahunan yang kita perlu bayar kepada syarikat insurans apabila kita memberi sebarang insurans hayat iaitu uh, rumusnya adalah uh, nilai muka yang kita beli tu insurans kita beli bahagikan dengan uh, ringgit Malaysia X ringgit. X ringgit tu berapa bahagian kadar insurans dikenakan. Mungkin seribu, setiap seribu dikenakan kadar tertentu. Setiap lima ratus dikenakan kadar tertentu. Okey. Itu bergantung kepada syarikat insurans lah. Okey. Didarab dengan kadar yang dikenakan bagi setiap X ringgit tadi. Okey tapi biasanya kita jumpa X tu bernilai seribu lah Setiap seribu uh, Tapi kita tak tahu mungkin dia akan jadikan setiap lima ratus uh, Berapakah kadarnya Okey uh, Itu rumus kena tahu okey untuk insurans motor adik-adik kena tahu juga ada empat polisi di bawah insurans motor iaitu polisi akta polisi pihak ketiga polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian dan juga polisi komprehensif dan adik-adik kena tahu bagaimana cara untuk mengira atau menghitung premium asas bagi keempat-empat polisi ini di mana untuk polisi akta dan polisi pihak ketiga tak ada masalah kita boleh terus tengok pada jadual yang diberikan ha, cuma untuk polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian ada pengiraan sedikit Selain daripada kita lihat kepada uh, jadual iaitu lihat kepada capacity engine dia, kita kena tahu dahulu polisi komprehensif sebab pengiraannya ialah 75% daripada polisi komprehensif. Ha, ini kena tahu ya. Eh? Ha, jadi sebelum untuk mendapatkan polisi part ketiga kena perlu cari dulu polisi komprehensif tu. Bagaimana pula untuk mencari polisi komprehensif? Aa, ini dia punya rumus okay. Iaitu selain daripada bergantung kepada Capacity engine aa, Rujuk pada jadual kemudian cara kiraannya Ini rumus dia kadar bagi seribu yang pertama Kemudian kita tambahkan dengan aa, X ringgit Bagi setiap seribu yang berikutnya X ringgit ni adik-adik kena ingat aa, Dia bergantung kepada tempat Ataupun negeri kalau semenanjung Malaysia aa, 26 ringgit yang ni perlu hafal Kalau Sabah dan Sarawak 20 ringgit 30 sen Ha, tak boleh ingat yang ni ya. Eh? Ha, ini fakta lah ni. Maksudnya yang perlu yang adik hafal. Okey itu premium asas ya. Eh? Selepas itu adik-adik untuk mengira uh, premium premium tahunan bagi insurans motor perlu tahu pula juga. Peratus NCD juga. Kena tahu. Sebab nanti apabila kita dah menghitung premium asasnya adik-adik kena tolakkan dengan nilai NCD. Sekiranya masih ada. Okey dia diberi dalam bentuk peratus. Kita tolakkan sahaja. Okey. Uh, tapi aa uh, pemegang polisi tidak akan layak untuk memohon uh, ataupun claim mem NCD sekiranya pemegang polisi pernah uh, menuntut sebarang uh, pampasan lah. okey pernah berlaku sebarang kemalangan maka NCD uh, tidak layak ha, jadi dia dia ada kena, kena kena alert ya takut nanti uh, dia diberitahu pada soalan bahawa uh, pemegang polisi pernah membuat tuntutan Diberi nilai peratus NCD, adik tolak juga NCD. Padahal kita tak perlu tolak lagi ya sebab dia tak layak untuk memohon NCD. Ha, sekiranya tuntutan tidak pernah dilakukan, barulah NCD perlu ditolak. Ha, itu untuk insurans motor. Okay, seterusnya kita kena tahu apa itu deductible. Okay, iaitu satu jumlah yang perlu ditanggung oleh pemegang polisi. Ha, sebab syarikat insurans ni ada sebahagian syarikat insurans ni tidak membayar 100% ada sebahagian ni perlu kita kena bayar sendiri. Ha, ini kita panggil sebagai deductible. Okey, jumlah yang perlu ditanggung oleh pemegang polisi sebelum layak membuat tuntutan. Biasanya dia terdapat dalam insurans harta, insurans perubatan, kesihatan dan insurans motor. Ha, ini kena ingat. Okey. Uh, untuk insurans motor, uh, ini ni pun fakta juga. Kena ingat juga ada satu deductible wajib yang kita kena bayar sendiri sekiranya berlaku empat perkara ini. Ha, bila kita berlaku kemalangan Iaitu orang yang memandu Individu yang memandu kereta tidak dinamakan Dalam polisi. Okey itu kena ingat Yang kedua pemandu kenderaan Dinamakan dalam polisi tapi berumur 21 tahun. Okey Itu fakta kedua. Kemudian pemegang Polisi adalah pemegang lesen L dan Seterusnya pemegang polisi adalah Pemegang lesen penuh tapi kurang Daripada 2 tahun. Ha, ini kena ingat ya. Deductible wajib untuk insurans motor sebanyak RM400 jika berlaku sebarang kemalangan eh. Ha, ini ini syarat dia tidak wajib. Tapi kalau misalnya ha, kita melepasi semua syarat ni kita tak perlu dikenakan sebab tidak terbol lah. Okey. Untuk insurans harta, ha, ini ada ada perbezaan insurans harta dengan insurans perubatan dan kesihatan. Ada di kena ingat kalau insurans harta ni dah tidak perlu ditolak daripada jumlah kerugian yang ditanggung oleh syarikat insurans setelah mengambil kira peruntukan insurans. Maksudnya kita kena kira co-insurance dulu baru kita tolak deductible. Tapi sebaliknya untuk perubatan dan kesihatan kita perlu tolak dulu nilai deductible, nilai yang perlu pemegang polisi tanggung barulah kita kira co-insurance dia. Dia terbalik eh. Okay. Uh, mungkin bila kita sebut ni adik-adik mungkin susah nak ingat kan. Nanti kita akan buat soalan supaya lebih faham. Okey jadi apa itu co-insurance? Tadi saya dah sebut pasal co-insurance kan? Co-insurance itu adalah perkongsian bagi kerugian antara syarikat insurans dan pemegang polisi. Maksudnya, um, kerugian tu bukan 100% ditanggung oleh syarikat insurans. Dia ada peratusnya pula yang syarikat insurans tanggung, yang selebihnya peratusnya pemegang polisi kena tanggung sendiri. Okay. Hmm. Jadi dalam insurans harta, kod uh, insurans tu dihitung mengikut peratus yang ditanggung oleh uh, syarikat insurans daripada nilai sebenar harta. Okay. So selebihnya nanti harta, kalau berlaku kerugian, selebihnya kita yang tanggung. Okay. Hmm. Uh, pampasan kerugian menyeluruh uh, uh, untuk menghitung pampasan kerugian menyeluruh jumlah insurans yang kita beli tu terkena tolak deductible. Ini yang saya sebut tadi. Bila kita nak menghira perpaasan tu, kita kira uh, peratus co-insurance terlebih dahulu, barulah kita kira uh, berapakah nilai perpaasan yang dibayar uh, dengan menolak nilai deductible. Selepas kita kira co-insurance ya. Hmm. Ini rumus kalau misalnya dia membeli insurans tersebut tidak mengikut peratus yang sebenar. Ini cara hmm. kiraan dia. Nanti saya tunjuklah dengan lebih detail cara dalam segera. soalan. Tengok ya. dengan soalan lebih senang lagi kan? Lebih senang. Uh -huh. kalau saya sebut sini tak nampak susah nak nampak. Okey. Uh, untuk insurans ke, untuk insurans kesihatan, a uh, insuransnya, insurannya uh, a polisi sama juga sebahagian ditanggung oleh syarikat insurans, uh, sebahagian lagi ditanggung oleh pemegang polisi selepas kita tolakkan nilai deductible. Okey, kos berbatang tu kena tolak deductible dulu baru dikira co insurans ya. Ber, uh, berbanding dengan insurans harta tadi, uh, insurans uh, harta tadi kita kena kira kod insurans dulu baru tolak deductible. Ha, itu terbalik. Dan peratus kod insurans 80-20. Okey ada ada kadang-kadang keluarkan uh, kenyataan seperti ini ya. Eh, 80 stroke 20. Adik-adik kena faham maksud dia apa. 80 tu bermaksud yang ditanggung oleh syarikat insurans dan 20 peratus tu ditanggung oleh um, uh, pemegang polisi. Okey. Selepas ditolak deductible. Okey. Sekarang kita pergi kepada soalan teruslah. Okey. Ini soalan berfakta lah. Ha, ini soalan mudah ni. Ha, Okey, untuk soalan mudah ni kita relax-relax dulu. Kita chill-chill dulu. Adik-adik boleh tak jawab apakah itu risiko? Adik-adik ha, ha, cuba Iyi. tulis soalan kemudian nyatakan ha, satu, soalan nombor satu, satu, kemudian jawapan. Hmm. Ini mudah ni. Kalau boleh dalam dua tiga saat boleh jawab dah ni. Okey. Okay. Kejap je. Kita tunggu Kejap. jawapan naik dari YouTube ni. Ah ha, tulis satu, nombor jawapan dia cair ni dia asyik memuji cikgu-cikgu cantik di di konti katanya. <laughs> oh, adik Afka dengan okay. adik Muhammad Nabil. Adik okay, Nabil. Dia kata okay. A. Alright, dia cari input A. okay, ramai cakap A bagus. Ah ha. satu bakal dah dapat lantangan dah. Senang kan? Ha. kita harap kalau boleh dapatlah keluar soalan macam ni kan. Tak perlu hmm. nak kira. Ha. tapi kena ingatlah apa maksud risiko tu. Ha, okay, next. Kita pergi ke soalan B. Eh, soalan kedua. Insurans am. Ha, tadi saya dah beritahu ya ada dua jenis insurans. Di bawah insurans am ada apa-apa-apa. Okey siapa masih ingat. Insurans am meliputi semua kecuali okey yang mana. A insurans hayat. B insurans motor. C insurans kebakaran. D insurans perjalanan. Yang mana satu untuk soalan nombor dua. Yang fakta ni kita jawab laju-laju sikit. Supaya kita boleh buat soalan yang melibatkan pengiraan. Ya. Jom adik-adik uh, right. bagikan dua. jawapan. Okey adik-adik oh. ada memberikan jawapan oh. A. Okey lagi. Cepat ada. adik Afka. Hmm, bagus. Okey, betul. Dapat. E, eh, sebenarnya mudah je. Mungkin ada adik dia naik jawapan tapi mungkin lambat keluar kat situ. Okey, sharing betul. A, e, okey, insurans hayat. Sebab tadi saya dah beritahu insurans yang utamanya hayat dan am. Okey, di bawah am aa, dia ada kebakaran, dia ada motor, dia ada perjalanan dan dia ada apa perubatan dan kesihatan aa, Satu lagi apa, aa, kemalangan diri ha, Kena hafal yang lima tu ya Okey bagus ini dah dapat dua markah dan tangan kalau dapat jawab ni Okey ini pun masih lagi soalan yang bentuk uh, fakta ataupun dalam bentuk mentafsir Maklumat daripada dalam, apa uh, jadual diberikan Okey jadual di, ni masih di bawah insurans hayat eh Jadual di bawah menunjukkan kadar premium tahunan bagi setiap seribu uh, Maksudnya setiap seribu yang dibeli tu oleh uh, pemegang polisi uh, Kadar yang dikenakan ini seperti yang dinyatakan dalam jadual ini Okey, uh, kadar premium tahunan bagi setiap seribu nilai muka insurans baru, insurans sementara boleh baru tahunan yang boleh ditawarkan oleh syarikat insurans UNI. Okey, dah belikan beberapa kategori, umur, kemudian ada lelaki dan perempuan, uh, lelaki ada bukan perokok, ada perokok, begitu juga dengan uh, perempuan, bukan perokok dan perokok. Okey, soalan, nyatakan dua faktor yang menyebabkan kenaikan, keyword dia kenaikan. Apa yang uh, menyebabkan kenaikan? Apakah faktor apakah uh, sebab faktor. punca hmm. yang menyebabkan punca, kadar sama. itu tidak sama? Ya. Yeah. Oh, sudah keluar jawapan kah? Kadar <laughs> kenaikan ya, kenaikan kadar. Okey, ada yang bagikan jawapan ke? 3C. Ada. Apakah beritahu C? Oh, saya dah keluar jawapan, minta maaf ya. <laughs> Kenapa Betul. apakah jawab C? C? C bermaksudnya 1 dan 4. Ah, uh, 1 umur, 4 kadar premium. Ah, betul ataupun tak ah, si apakah dia kata faktor yang menyebabkan kenaikan cuba kita lihat dengan teliti pada ka, pada jadual yang diberikan semakin uh, ni okey semakin ke bawah ni semakin meningkat kadarnya so ini bergantung kepada apa ni seping bawah ni pada umur okey ini juga so umur hmm. adalah salah satu uh, faktor hmm. okey kemudian kita lihat bukan perokok bukan perokok. Kalau bukan perokok, adakah kadar premium dia bertambah? Naik. Okay, kalau kita buat comparison, bukan perokok dengan perokok. So, bukan perokok tak menyebabkan kenaikan. Yang menyebabkan kenaikan apabila kita merokok. Okay, kalau kita hmm. compare ni. Jadi, jawapannya kalau adalah... perokok merokok baru naik. Ya, yeah, perokok baru naik. Okay. Ah. Kalau yang empat ni, kadar premium. Dia tu bukan adalah faktor. Dia tu macam... soalan dia kenaikan kadar premium. Itu macam dia punya... Uh, kadar premium keputusan. dia. Keputusan. Percendia aah uh -uh. uh. dia, dia tak menyebabkan apa-apa kenaikan bukan sebab dia. Ha uh. kena baca betul-betul dia adik, Afka, adik apa tadi Adik Akaya ha. Uh. Uh. So, jawapan dia B. Ha uh, saya dah terbuka jawapan B dah. Okey. Adik Akah uh. tadi dua soalan betul tu. Hmm. Uh -uh. tadi dah bagus dah. Ha uh ah. -uh. Uh -huh. Okey. Ha uh, jadi kena ingat bila kena lihat pada jadual tu kalau ditanya fakta tu tengok pada jadual tu makin naik bergantung kepada apa? Bergantung pada umur, bergantung kepada dia adalah perokok. Dan lagi kalau dia ada tambah kat sini uh, jantina pun sama. Kalau mana yang lebih tinggi dia punya kadar, uh, kadar premium dia. Lelaki atau perempuan? Uh, kalau kita tengok lelaki sini lelaki. lelaki kan? <laughs> ya yeah. uh, kalau dia letak situ pilihan lelaki lah. Kena tulis kat situ lelaki lah. Okay. Hmm. Alright itu okay. Sekarang kita pergi kepada melibatkan pengiraan. Ini di bawah insurans hayat eh. Diberi bahawa kadar premium tahunan bagi setiap seribu Uh, ringgit bagi seorang lelaki yang berumur 20 tahun dan tidak merokok ialah seringgit 155 sen. Maksud ayat ni pada setiap seribu nilai insurans kita beli tu dikenakan kadar rm 50 sen. Okey, hitung nilai premium bulanan. Okey, kena tengok betul-betul ya. -betul, eh. Soalan minta kita mencari premium bulanan. Okey, premium bulanan bagi pelan insurans berdelah 200 ribu. Okey, jadi bagaimana kita hendak hitung premium ni? Okey, kita tadi dah bincangkan cara rumus mengira premium tahunan kan? Iaitu apa dia premium tahunan tadi? Nilai muka insurans dibahagikan dengan seribu. Sebab kita nak cari ada berapa bahagian seribu dalam nilai muka insurans yang dibeli. Didarab dengan kadar premium. Didarab dengan kadar premium bagi setiap seribu itu. Okey, jadi... Kita teruslah hitung 200 200000 bahagikan dengan 1000 okey didarabkan kadar premium bagi setiap 1000 iaitu RM55 sen ha. jadi kita akan dapat dalam 200000 tu ada berapa bahagian 1000 iaitu ada 200 okey 200000 bagi 1000 dapat 200 jadi ada 200 bahagian 1000 di dalam itu kita darabkan dengan kadar premium bagi setiap 1000 tersebut maka hmm. kita akan dapat 300 sepuluh. Tapi itu adalah nilai apa? Ha. Tahunan. Tahunan. Okey, ramai nanti ada yang terjawab jawapan Dedi. Okey, dia, D. Okay, dia ada juga dalam pilihan kan? Itu yeah, yang dia bahaya. Ya, pilihan. Ya, yeah, tu yang bahaya. Kalau tak ada dia tak ada masalah. Okey, ha ni ada 310. Ha ramai yang buat D nanti. Ha Adik Afka dah memberikan jawapan D kat situ. <laughs> ha. Adik Afka hati-hati ya, tolong baca premium bulanan. Jadi kalau nak cari premium bulanan kita kena buat apa? Ha bagilah dengan 12 setahun ah, dapat. 12 bulan yes, so sebab 12. setahun 12 kita ada 12 bulan. Ha ah. jadi kita akan dapat gunalah kalkulator ya. Eh, RM25.83. Jadi jawapan dia adalah B. Ha ah, yes, Adik Haris C. Hmm. Ah Adik Adik Chayin D. Ha ah, bodah terperangkap dengan soalan. <laughs> Walaupun senang tapi tolong baca ya premium bulanan. Ya. Ah, ah. Bukan bab oh, ini saja. Bab lain yang berkaitan sahaja. dengan yeah. kewangan. Dia betul. selalu ada pilihan antara yang tahunan dengan yang bulanan. Kedua-dua pilihan ya, tu ada. Hmm, Okey. Ha, adik Syahing, typo. Ha, oh, typo. Ha, typo tak apa. <laughs> Tapi dalam exam jangan typo lah ya. <laughs> Alright. Now we go to uh, soalan lima. Jadual satu, ni masih lagi di bawah insurans hayat. ya eh? Jadual satu menunjukkan kadar premium tahunan per seribu nilai muka insurans hayat boleh baharu yang ditawarkan oleh sebuah syarikat insurans. Okey dia dah beri jadual eh. Dengan nilai muka sebanyak RM140,000. Maksudnya dia membeli insurans tersebut RM140,000. Hitungkan premium tahunan. Ha, di sini disebut premium tahunan. Bagi seorang lelaki yang berumur 28 tahun dan bukan perokok. Ini soalan mudah. Rumus untuk mencari premium tahun, tahunan sama seperti tadi iaitu nilai muka insurans bahagi RM1,000 darab dengan kadar premium. Okey boleh tak adik-adik hitung? Apakah premium tahunannya? Lihat pada jadual yang diberikan. Berapakah kadar premium untuk setiap seribu? Yang mana kita nak pilih? Ha, macam mana kita nak tahu? Tengok pada apa? Ha, apa faktor-faktor yang kita akan pilih kadar premium berikut? Ha, apa keyword dekat sini? Seorang lelaki. 28 tahun seorang perokok. Ah, ha, tengok Bukan. tiga perkara ni. eh, sorry. Bukan perokok. Hati-hati ya. Bukan seorang perokok. Ah. Ha. Okey, adik, adik dah jawab nombor lima, jawapan C. Tadi ha. saya pun dah periksa kertas satu. Esok saya periksa kertas dua. Okey, harap-harapnya saya dapat makar yang bagus lah. Ah, ha, Okey. So jawapan dia C eh. Ya. Kita lihat betul ataupun tidak. Maka nilai insurans, nilai muka dia kita bagi dengan seribu. Satu empat puluh ribu bagi seribu kita akan dapat seratus empat puluh. Daraplah dengan kadar premium mana yang kita nak guna ni untuk lelaki berumur 28 tahun, lelaki 28 tahun dan bukan seorang perokok. Jadi kita kena pilih dengan betul Ah ha, yang ni. Darab dengan ya betul adik Afkah. Hmm. So nanti kita akan dapatlah nilainya. 288 ringgit 2 sen iaitu jawapan ni adalah C. Yes, bagus. okey betul dia. Syabas. Ada langkah hmm. kerja lagi ni. Hmm. Mm okey, ah ni boleh dapat makan dalam tangan dah ni. Aa, hafal dia rumus tu. Okey, kadar premium tahunan sama dengan nilai muka bahagi dengan per seribu, Per seribu tu tak semestinya Seribu ya. Tengok apa apa yang dibagi. Mesti baca, baca dalam ada soalan. Baca dalam soalan okay. Jadual tiga. Okay. Kita buat laju-laju. Tadi sepatutnya yang ni dah boleh pantas dah ni. Okay. Lebih kurang sama juga. Jadual tiga menunjukkan kadar premium tahunan bagi setiap seribu juga nilai muka insurans tahunan diperbaharui yang ditawarkan oleh syarikat insurans mulia. Ha, cuma dia bagi untuk lelaki saja, Bukan perokok-perokok. Encik Raj dan Encik Daud berumur 36 tahun. Ha, dua orang pembeli polisi ini. Encik Raj merupakan seorang perokok manakala Encik Daud tidak merokok. Mereka berdua ingin membeli insurans bernilai RM140,000. Hitungkan beza. Ha, soalan di sini, beza. Ha, jadi apa yang kita nak buat? Cari premium bagi Encik Raj dan Encik Daud. Okey, sebelum tu ada dengar tak suara azan kat sini? Ada gangguan tak? Oh, tak dengar. Tak dengar, okey. Ah, oh. ha, boleh tak dalam masa satu minit? Boleh cukup? <laughs> ha, patutnya dah boleh kira dengan pantas ni. Dapatkan uh, premium tahunan Encik Raj Dan dapatkan premium tahunan Encik Daud Okey, rujuk pada jadual Kemudian dapatkan beza Ada tak yang nak berikan jawapan? Nak tengok siapa pantas ni? Hmm. Adik, okay, tengah, adik. Kira, tengah kira, oh, tengah kira, kira ni Walaupun soalan okay. pendek Tapi ada hmm. tiga langkah ni Ya, yeah, betul Walaupun tiga langkah sebenarnya Kalau kita faham dia sebenarnya mudah Ya, yeah, mudah Apa tu Ceri? Hmm saya mai belajar awal nanti tingkatan lima saya baru pandai ni. Oh bagus betul. Kalau kita belajar daripada awal tingkatan lima kita petik jari je. Okay. Hmm, betul. tak payah nak study betul-betul dah. okay. Ada Adik dua Afka. jawapan ni. Eh. Adik, Adik Afka. Afka kata A. A. Adik Hari kata B. D. Okay. Agar mudah. Apa yang agar mudah? Akal. Uh, Okey, kita lihat dia. Lah ya. Sebab biasa kita nak tengok ayat buat. ayat Ciaing kot. Agar muda, agar muda tingkatan Sorry. lima nanti. Ah, ha, <laughs> agar muda masuk tingkatan lima. Ya, betul. Nanti kita tak payah nak pulun beria sangat sebab kita dah dah ada dalam kepala dah. Okey, saya tunjuk ya lah yang ni ya. Okey, tengok betul. lihat siapa yang betul tadi. Adik Haris ke, adik Afka ke, adik Ciaing. Alright. First kita cari dulu uh, premium tahunan Cik Daud. Okey, rumus yang sama nilai muka bagi dengan seribu ada dengan kadar premiumnya cuma hati-hati kadar premium Encik Rias Encik Raj yang mana satu ha? yang ni eh, takut silapnya kat sini sebab Encik Raj tu berumur 36 tahun dan dia adalah perokok uh, perokok ni perokok Encik Raj ya eh. so kita kena gunakan RM2.17 eh okey kalau misal perokok sebelah Eh sorry. <laughs> ha, tengok betul-betul perokok. Ha, macam saya dia. Tak tengok betul-betul. Ha, Cik Ras yang ni ya. Yang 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 perok yang satu lagi tu untuk Cik Daud. Ha, okay. Guna, Jadi, guna highlighter ke pen yang tidak sama warna. Anda yeah. bulatkan atau gariskan nama kemudian pergi gariskan dalam garis jadual. Ya yeah, betul. Bulatkan dalam Jadi kita jadual. tak keliru kan. Hmm. Ya, ini Encik Raj warna kuning, dia perokok umur 36 tahun. Okey. Ya. So kita akan hitung untuk Encik Raj punya 140 darab kadar premiumnya RM2.81. Okey. So kita akan kira dapatlah itu Encik Raj punya. Ya. Yeah. Rasa-rasanya adik-adik hmm. dapat kira lah untuk premium tahunan Encik Raj. Seterusnya kita hitung pula premium tahunan Encik Daud. Okey. Untuk Encik Daud uh, kita kena tengoklah Encik Daud umur 36 tahun So bukan Pro, rokok So bukan ini Bukan rokok sekarang Ah uh, Kan 2.17 ha, ha. Encik Daud tidak, tidak merokok. merokok. Ah, okay. So kita akan kira perlima tahunan dia dalam muka darab dengan, bahagi seribu darab dengan kadar premiumnya. So seratus empat puluh ribu bahagi dengan seribu darab dengan dua ringgit tujuh belas sen. So kita akan dapat tiga ratus tiga sen dan kita buat apa? Sebab soalan ni minta cik beza ni. Beza. Kita buat ah, operasi. Kita? ah, tolak, tolak seperti kan? adik Afka beri, beri tadi. Alright, uh, kita tengok betul tak tolaknya. Okay, boleh kita tolak dua-dua dapatlah RM9.60. So, jawapannya adalah hmm. B. So, betul eh? Adik, adik Afka dapat uh, A. kenapa? Tidak. Mungkin dia ambil kadar yang salah semasa buat pendarapan kot. Oh, okay. Adik Afka. Tolong hati-hati ya. Uh, pastikan lihat kadar premium yang betul eh. Uh, Encik Ras yang mana? Perokok. Tengok yang perokok punya. Encik Daud yang tidak merokok. Kena tengok. Jangan terbalik. Uh, soalan senang sebenarnya kan uh, Tapi soalan ni mudah berlaku kesilapan Kalau salah tengok uh, Okay adik Afka boleh uh, So jawapan B Adik Syahing, adik Haris betul uh, Okay dia bukan tak tahu ni sebenarnya Tahu tapi salah tengok hmm. Okay next Atau Kita salah pun... tekan hmm, Ataupun salah tekan hmm. Okay ni soalan sekali lagi Untuk dibawa insurans hayat lagi Kalau boleh yang soalan last ni Mungkin last untuk insurans hayat Brian berumur 35 tahun diberi sebut harga sebanyak RM12.80 bagi setiap insurans RM1,000 uh, setiap tahun. Okay, maksudnya setiap RM1,000 insurans itu dikenakan kadar RM12.80. Dia membeli insurans hayat sebanyak RM120,000 tetapi dia ingin membayar premiumnya secara bulanan. Ha, hmm. Secara bulanan eh. Ingat keyword dia dia nak bayar secara bulanan. Syarikat menyatakan dengan bayar secara bulanan premium ditambah sebanyak 2%. Hitung premium bulanannya. Ha, macam mana nak buat ni? Ha, kena faham kan maksud cerita ayat ni? Kalau dia nak bayar premium tahunan secara tahunan dia akan buat kiraan seperti biasa. Dapatkan premium tahunan seperti biasa. Tetapi di sini dia katanya dia nak bayar secara bulanan. Bila dia bayar secara bulanan premium dia akan naik sebanyak 2%. Ah, Ada tak siapa-siapa yang boleh kira apa yang kita nak buat kalau kata premium tahunannya naik sebanyak 2%? peratus ah, ada tak yang nak cuba? Okey, sebenarnya ada ada dua kaedah ya. Ada dua cara untuk menghitung dia punya kadar uh, premium bulanan dia. Okey. Hmm. hmm. Saya takut tak sempat nak cerita banyak lagi, saya tunjukkan ya. Okey. <laughs> Yang pertama, kita kena cari dahulu kaedah pertama eh, kena cari kenaikan kadar premiumnya sekiranya dia memilih bayaran secara bulanan. Kalau hmm. kata RM12 tu bayaran asal premium dia. Okey. Bila dia kenaikan 2%, ada dua cara sama ada kita kira 2% daripada RM12.80 ini, kemudian kita tambah dengan RM12.80 ataupun terus je kalau saya saya lebih suka hitung dengan cara Uh, untuk dapatkan kadar premium baru tu ambil 102%. Okey, 102% tu bermaksud pertambahan sebanyak 2% daripada nilai asal. Okey? Mm. 102% daripada RM12.80. Ah, uh, nanti kita akan terus dapatlah. Kalau kita nak kira 2% daripada RM12.80 pun boleh, tapi kena tambahlah dengan RM12.80 tu. Ada kita extra step. Yes, ada extra step lah. Nanti kita akan dapat uh, nilai premium baru dia. RM13.056. Ah, okay. Ini premium baru. Jadi apabila kita nak menghitung premium tahunan yang baru, okay, kita menggunakan kadar premium uh, yang barulah nilai muka insurans bagi dengan seribu didarab dengan kadar premium per seribu tersebut Okey yang ini ya kita kena darab dengan nilai yang baru Okey yang dekat sini Besarnya pun nak error dia Okey Uh, so kita akan dapat uh, okey kita akan dapat darab dengan rm ringgit sen so bila kita hitung kita akan dapat uh, RM1566.72 ringgit sen ini adalah premium apa tahunan untuk kenaikan uh, bila dia memilih bayaran secara bulanan Lepas tu untuk dapatkan bayaran setiap bulannya apa perlu kita buat? Kita kena bahagi dengan 12 Ha, okay. Ha, kita akan dapatlah RM130.56. Ha, jawapan dia yeah, adalah betul. B. Ha, bagus. Tahniah. Akta. Tahniah. Ada Akhirnya ah. Betul, ah. Ah. Betul. Mm -mm. okay. betul sudah ya. Okey, dia dah faham dah tu. Yang lain sunyi sepi ni macam mana? Tak faham ke apa? Okey, Cahing. Ah, Cahing ha, tak ada soal. Okey, betul dah tu. <laughs> B. Okey. Okey. Ha, ah, jadi kena JP. fahamkan. Mm, -mm. Ada banyak tu. Kita rehat oh, dulu not. sebelum kita uh, sambung okay. ke insurance arm kan? Itu All soalan right. terakhir insurance hayat kan? Okay, Betul. so adik-adik uh -huh. kita rehat sebentar bagi cikgu kami minum air. Anda pun minumkan air minum air juga. Lepas kita uh, lepas iklan, cikgu akan berikan dua kod dan kita akan sambung dengan insurance arm. Selamat kembali ke kelas kita pada malam ini, adik-adik yang setia menghadiri setiap kelas. Okey, sekarang cikgu berikan kod yang ketiga dan keempat. Sila catatkan pada kertas atau buku anda ya. Kod yang ketiga ialah enam, enam. Kod yang keempat ialah sembilan, sembilan. Enam sembilan. Tanpa melengahkan masa, kita jemput Cikgu Kimi untuk teruskan dengan insurance am. Alright okay kita teruskan tadi kita dah habis insurans hayat So kita masuk ke insurans arm Salah satu insurans arm ialah insurans motor Okay ini soalan fakta lah ni Okay di antara berikut polisi insurans-insurans motor di Malaysia Kecuali okay yang mana yang bukan insurans motor Oh adik Harit Harit Jin tanya apa gunanya kod ini Untuk tebus hadiah dari Porta ah, Ayu. Yeah, Jadi adik, adik boleh yeah. tengok di ruangan description lah mm -hmm oke okay. ha, tebus jangan rugi tu adik Haris daftar segera jadi UDD uh, Junior ha nanti boleh tebus, tebus hadiah ha. alright so uh, yang mana jawapan dia polisi-polisi insurans motor di Malaysia ada empat tu tolong hafal eh dia akan sebut C C apa dia kemalangan diri kecuali ya soalan dia kena baca betul-betul kecuali ha okey so jawapan dia adalah kemalangan diri. Okey, betul. Betul ke tak? Uh, sebab kita kena tahu bahawa polisi insurans motor yang yang tak ada kat sini. Okey, polisi bab ketiga, ya. Yeah. Polisi komprehensif, ya. Yeah. Polisi bab ketiga, kebakaran kecurian, ya. Yeah. Satu lagi apa? Tapi kan? Uh, jawapan betul. Iaitu polisi akta. Okey, ada empat kat situ. Alright, bagus. Uh, maksudnya hafal fakta lah ni. Alright. Uh, ini pun masih lagi fakta. Tadi saya dah sebut juga tadi di awal tadi dalam terma bagi satu insurans motor pemilik kenderaan secara automatik akan dikenakan deduksi wajib berjumlah RM400 apabila berlaku satu kemalangan antara berikut yang manakah benar menyebabkan pemilik kenderaan dikenakan jumlah tersebut Ha siapa yang masih ingat di awal tadi saya ada sebut um, ah ha, saya tak nak sebut berapa yang mana satu yang akan menyebabkan uh, deductible maksudnya yang pemilik motor tersebut terpaksa tanggung sebanyak RM400 terpaksa membayar RM400 kena bayar sendiri I, itu. Kena bayar sendiri. Ha, yang mana? Ha, ni kena hafal ni. Ha, ya, betul. Jawapannya. Betul. Dia bukan kita guna untuk jawab periksaan masa matematik ni. Jat, dia, tahu nanti awak bila dah keluar, dah beli motor sendiri, dah beli kenderaan sendiri, ha, awak semua kena tahu perkara-perkara ini. Ha. Okey. Jawapannya apa? Siapa tahu? Siapa tahu? Oh, belum lagi naik jawapan belum eh. lagi. Uh, Mungkin, mungkin tak ingat. Soalan panjang, tengah membaca ni. Uh, <laughs> Adik uh, oh, C. C C maksudnya 1, 3 dan 4 Pemandu tidak dinamakan dalam insurans Pema, uh, Pemandu Dinamakan dalam insurans tetapi berumur Kurang 21 tahun Pemilik kenderaan adalah pemegang lesen penuh Atau pemimpin yang kurang dari 2 tahun Maknanya kalau C tak termasuk 2 lah Maksud yang ni tak lah Maksud Afkar ya Okay jawapannya saya bagi ya semua sekali dia pak. Ah jika telah pemegang lesen L pun masuk. L pun kena masuk sekali. Maksudnya kalau yang berlaku kemalangan dan pemandu tersebut adalah pemegang lesen L maka dia kena didakwa berwajib. Ah okey semua sekali yang hafal ada empat perkara ni. Okey. Boleh ya? adik Jayang si. Okey ramai. Jawapan dia adalah semua sekali. D. Ha, okay. Ni fakta nanti baca semula. Hafal balik semula. Okay. Yang ni kita nak kira ni. Jadual 5 menunjukkan ke premium bawah tarif motor bagi polisi motor yang dikeluarkan di Senanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak. Okay. Jadual tarif motor ni akan diberi. Ya. Jadi adik-adik tak perlu hafal ni. Jangan hafal setiap apa capacity engine 1400 nak kena hafal setiap satu ni. Mampus kita. Ha, tak payah hafal Uh, table jadual yang kita kena tahu cara nak kira saja. Okey. Okey, Encik Fuad mempunyai sebuah kereta model Prodia Alza 1.3 untuk digunakan di Miri. Ha, tengok miri ya ada ha, sebab dengan kenapa dia sebut miri tu maklumat kereta tersebut eh, Kereta itu adalah seperti berikut okey ni jumlah yang diinsurankan RM50,000 umur kenderaan 4 tahun kapasiti enjin 1300 cc NCD 25% NCD tadi saya dah sebut adalah nilai diskaun sekiranya kita ter tidak pernah membuat sebarang tuntutan okey tak pernah berlaku sebarang kemalangan dan kita buat tuntutan maka kita layak untuk mendapat uh, diskaun NCD ini Okay, non claim discount. Hitung premium kas premium kasar bagi kereta Encik Puan untuk polisi komprehensif. Ah, dia suruh kita cari polisi komprehensif ni. Ah, ha, okay, bagaimana kita nak menghitung polisi komprehensif? Kena tahu rumus. Apa rumus dia? Okay, saya bagi rumus saya. Eh. Rumus katakan kadar uh, polis sorry, saya nak padam sedikit yang betul sama warna merah tu. Uh, primer asas, ya asas ya, cara untuk mengira, mengira asas terlebih dahulu. Iaitu kadar bagi seribu yang pertama. Ha, ini mana nak lihat kadar seribu yang pertama ni? Pada jadual. Okay, jadual yang diberi ni adalah merujuk kepada kadar bagi seribu ringgit yang pertama. Kemudian kita tambah dengan X ringgit bagi setiap ataupun sebahagian seribu yang berikutnya. Okey, ada berapa seribu yang berikutnya kita darab dengan X ringgit. Dan X ringgit ni pula adalah nilai apa? Nilai yang dikenakan uh, mengikut negeri. Kadang yang dikenakan bagi setiap seribu mengikut negeri. Uh, yang ni tolong hafal eh. Kalau semenanjung Malaysia, kadar yang dikenakan adalah Okey, sekejap. Ha, uh, kini saya saya dah tulis kat sini eh. Kadang bagi seribu yang pertama adalah RM196.20. Kenapa kita guna RM196.20? Sebab dia berada di mana? Dia berada di Miri. Bila Miri, kita akan lihat di bahagian Sabah Sarawak ni. Aa, di Sabah Sarawak dengan capacity engine bawah daripada 1,400. Aa, okay, sebab apa? Sebab capacity engine ni dia bagi kat sini 1,300. Maknanya kita kena tengok yang ini. Yang ni. Okay, dekat Sabah Sarawak ni maknanya polisi komprehensif. Ni polisi komprehensif. Jangan tengok polisi pihak ketiga ya. Eh. Kita tengok yang ni. RM196.60. Okey itu yang kadar yang pertama Seribu yang pertama Kemudian kita kena tambah Dengan X ringgit Bagi setiap seribu yang berikutnya Okey um, Macam mana kita nak dapatkan Setiap seribu yang berikutnya Iaitu Okey ini saya dah tulis kat sini ya. Ini X ringgit ni adalah Mengikut negeri eh Tadi saya dah sebut Senanjung Malaysia 26 ringgit Sabah Sarawak 20 ringgit 30 sen Okey Persoalan kita bagaimana Kita nak mencari Seribu yang berikut. Seribu bahagian seri, berikutnya. Okey. Jadi kita kena ambil nilai bilangan premium tersebut. Okey. Yang dibeli tadi uh, jumlah yang diinsurankan lima puluh ribu. Tapi sebab kadar yang pertama seribu yang pertama kita dah gunakan kan. Jadi lima puluh ribu kita kena tolakkan dengan seribu. Okey. Tolakkan dulu dengan seribu untuk dapatkan ada berapa lagi berapa ribu lagi bila kita tolak seribu tu. Itu nanti kita akan dapat empat puluh sembilan ribu. Kemudian nilai ini kita bahagikan dengan setiap uh, Seribu ha, Nanti kita akan dapat ada berapa bahagian seribu Berikutnya iaitu ada Empat puluh sembilan bahagian Seribu-seribu-seribu berikutnya ha, Jadi empat puluh sembilan ni kita darabkan Dengan X ringgit tadi Mengikut tempat jadi tem dia duduk di mana Dia duduk di miri kan Jadi kita kena darabkan empat puluh sembilan Dengan dua puluh ringgit tiga puluh sen Setakat ni boleh faham tak Okay darabkan kemudian kita akan dapat berapa? Seratus menampil enam ringgit dua puluh sen. Inilah premium asas. Baru asas ya. Uh, iaitu untuk polisi komprehensif. Tapi ada satu perkara lagi kita kena buat. Ingat eh. Bila dah dapat premium asas tu kena tolakkan dengan nilai apa? NCD dia pernah tak uh, berlaku kemalangan. Ha, dia tak sebut kat sini kan. Jadi kita menganggap dia tak pernah lagi menuntut sebarang tuntutan insurans. Maknanya dia layak untuk memohon NCD tersebut. Ha, jadi kita ambil premium asasnya yang tadi. Eh, sorry ya, saya tak kira lagi tadi. Tak habis kira RM49 darat RM20.30. Tambahkan kita akan dapat nilai inilah. Ini adalah merupakan nilai premium asasnya. Ha, lepas tu nanti nak dapatkan premium sebenar yang perlu dibayar premium kasar tu RM1,100 uh, 90 sen tadi kita kena tolak tolak dengan peratus NCD dia berapa peratus? 25% jadi kita kena tolak dengan 25% daripada RM1,190 sen boleh faham tak? Okay, kita kena tolak 20% daripada nilai premium asas tadi, premium asas tadi bila kita tolak kan kita akan dapatlah ni nilai premium uh, kasar yang perlu dibayar. Okey iaitu RM893.18. Ada persoalan tak? Ha ini kena hafal sikitlah dia punya langkah kerja untuk mengira insurans motor ya. Eh. Komprehensif ya eh. polisi komprehensif. Ambil seribu yang pertama dulu. Kadar dia kita lihat pada jadual, tengok pada mana tempat dia dan berapa kapasiti enjin. Lepas tu kita kena tambah dengan X ringgit bagi setiap seribu yang berikutnya X ringgit tu tengok pada tempat juga kalau semenanjung malaysia rm 26 ringgit, kalau sabah sarawak rm 2030 sen. Ha, apabila kita dah dapat premium asas ni nanti tolakkan nilai NCD-nya sekiranya ada. Kalau tak ada kalau dia tak layak jangan tolak. Ha, takut soalan tu trick eh. Dia dah cerita kat sini dia dia bagi nilai NCD tapi dia ada cerita kat situ a uh, Cik Fuad pernah menuntut a uh, uh, apa papasan uh, pada tahun sebelumnya. Uh, dia bagi satu ayat dia macam tu. Jadi jangan kita tolak dengan 25% tu. Okay. Alright. Uh, so jawapannya tadi adalah apa tadi? 800 sampai uh, yeah, betul. Jangan yang jawapan dia A. E. Uh, okay. Next. Okay. Kita pergi kepada yang ini. Masih lagi di bawah insurans motor. Sambungan cerita tadi ya. Ini cerita bersambung. Cerita pandang Uh, uh Kita tak tahu mungkin ada soalan tu ada dua soalan dalam satu soalan tapi soalan yang berkaitan eh daripada soalan, hmm. soalan uh, seterusnya bersambung. Uh, Okey. Ya. Uh, pada tahun berikutnya, Cik Fuad telah berpindah ke Kuala Lumpur dan membawa keretanya bersama. Dua bulan sebelum pembaharuan insurans kereta dibuat, Cik Fuad telah mengalami kemalangan. Ah, uh, kenapa disebut kemalangan tu? Ia menyebabkan kerosakan di bahagian hadapan kereta dan baik pulih telah dilakukan menggunakan pelindungan insurannya. Hitungkan hmm. premium kasar Encik Fuad bagi polisi pihak ketiga kebakaran kecurian jika uh, jumlah yang ingin diinsurankan masih sama. Hmm. Ha, ini soalan ni kena fikir sikit. Okey bermaksud adik-adik kena faham cara untuk mengira polisi premium yang ketiga adalah apa? 75% daripada polisi komprehensif. Saya tolak ses. Okey, kita kena tahu ya untuk menghitung saya punya pen ni tak boleh nak tulis. Mana saya punya pen ni? Eh. Okey, kita kena tahu bahawa polisi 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 pihak ketiga kebakaran dan kecurian ni cara untuk dapatkan dia punya nilai premium ialah tujuh aa tujuh puluh lima peratus tujuh puluh lima daripada polisi komprehensif. Ha, ini kena adik-adik kena ingat ya. Tujuh puluh lima daripada polisi komprehensif Ah, jadi apa yang adik-adik kena buat di sini, adik-adik kena cari terlebih dahulu polisi komprehensif dia. Cara untuk mencari polisi komprehensif sama seperti yang tadi, yang kita buat pada soalan sebelum ini. Tetapi adik-adik kena uh, berhati-hati bahawa kat mana tempat dia. Dia tak boleh guna... Uh, Dimiri dah dia dah pindah ke Kuala Lumpur ya. Eh. Dia boleh pindah di Kuala Lumpur maknanya kita tak boleh tengok yang table sebelah Sabah Sarawak kena tengok dekat semenanjung Malaysia ni. Jadi kita hmm. nak kira premium comprehensifnya iaitu dengan cara yang sama kadar bagi seribu yang pertama ditambah dengan X ringgit bagi setiap seribu yang berikutnya. Ha, sama seperti tadi iaitu kadar bagi seribu yang pertama kalau kita perhatikan di sini di semenanjung Malaysia ha, sisi dia seribu, bawah seribu empat ratus jadi kita akan memilih yang ini. Ini kadarnya. Okey. Jangan tengok di Sabah dan Sarawak eh, sebab dia dah berada di Kuala Lumpur. Kemudian perlu tambah dengan berapa bahagian uh, seribu 1000 yang berikutnya. Okey. So sama seperti tadi 49 lah. Ada 49 bahagian. Kenapa? Sebab kita menganggap bahawa nilai yang diisurankan sama 50 ribu. Ha, sebab diberitahu di, di, sini ingin jumlah yang diinsurankan masih sama. Jadi kita menganggap RM50,000. Jadi RM50,000 tolak RM1,000 kita ada balance RM49,000. Kita bahagikan dengan RM1,000 kita ada RM49 bahagian 1000 lagi. Darabkan dengan kadar premium, darabkan dengan dia punya nilai X ringgit dia tadi. Di Senanjung Malaysia RM26. Okey jadi kita akan dapatlah polisi komprehensif ha, Tolong ingat polisi komprehensif ni Ini nilainya Okey Maka bagaimanakah kita hendak uh, Mengira premium kasar bagi polisi pihak ketiga kecurian dan kebakaran Kita hitung 75% daripada premium komprehensif yang kita dah hitung tadi Iaitu 75% didarab dengan 1547.80. Okey, senyap okay. so, suji ni kenapa ya? Okey, so jawapannya adalah 1016 ringgit 1160 ringgit 25 sen. Ini adalah poli, premium kasar polisi pihak ketiga kecurian dan kebakaran. Ha, jadi banyak sikit kira, kiraan untuk mendapatkan polisi pihak ketiga ini. Kena hitung dahulu primis, polisi komprehensif. Daripada situ nanti kita kena da, kita dapatkan 75% daripada polisi komprehensif, maka kita akan dapat premium kasar bagi polisi pihak ketiga kecurian dan kebakaran. Okey, kalau faham jawab faham. Kalau tak faham tulis juga kurang faham. Okey, so saya nampaklah yang adik-adik ada masalah tak dekat tajuk insurans pengiraan insurans motor ni. Okey. Dan sebenarnya jap. Kenapa kita memberikan jawapan RM160.25? Kita tak tolak nilai NCD. Ha sebab dia kat dekat sini dia dah ada buat tuntutan sebelumnya dua bulan sebelumnya jadi tak perlu tolak 100% NCD ya kalau tak ada ayat ini 2 bulan sebelum pembaruan kereta, kereta dibuat tu dia mengalami kemalangan tu dia tak sebut maknanya kita kena tolak nilai NCD juga ya untuk kemudian pihak ketiga ni. Ha dah dia dengar yang ni. Okey, boleh? Ha takut semua dah tertidur ni. Alright. <laughs> kita cuba so, lagi satu soalan. Emm um, okey, premium motor saya bagi dua soalan je sebab kita nak pergi ke polisi um, oh. insurans perubatan pula. Ha okey. Ha perubatan. Okey, sekarang kita pergi yang ini ni. 80 20 apakah maksud insurans 80 20 ah ha, yang ni adik-adik kena faham apa maksud insurans 80 20 ada yang tahu jawapan ini 80 hmm. tu apa 20 tu apa dia tanya dari sebelah pemegang polisi ya? mm -mm. ah tak ada yang menjawab ni ha ah, ni fakta belum kukuh ni okey adik-adik kena ingat ya eh, kalau diberi ini ini sebenarnya adalah merupakan co-insurance eh. ya. co-insurance maksudnya berapa bahagian Uh, syarikat insurans akan tanggung berapa bahagian um, pemegang polisi kena tanggung okey yang mana satu mewakili syarikat insurans yang mana satu mewakili pemegang polisi okey kena ingat nilai yang pertama ni nilai yang lebih besar ni adalah mewakili syarikat insurans nilai yang kedua ni adalah pemegang polisi ha okey dan ini digunakan ketika bila untuk 80 stroke 20 ni okey biasanya dinyatakan untuk okey kita tengok ni pilihan ni mana yang tepat Pemegang polisi membayar 20% daripada premium. Pemegang polisi membayar 20% daripada premium. Afka B. Okey betul tak? Adakah pemegang polisi kena bayar 20% daripada premium tu? Ha, dia bukan bayar daripada premium. Dia kena tanggung apa yang tidak ditanggung oleh syarikat insurans. Sebanyak 20%. Okey. Ha, kalau B, pemegang polisi menanggung 20% daripada jumlah kos perubatan. Ah, ha, yang ini Ya, yeah. okey biasanya dalam uh, kos beratan digunakan uh, kod insurans berbentuk 80 stroke 20 ni ataupun hmm. 85 stroke 15 ataupun 75 stroke 25 okey yang nilai yang depan tu untuk syarikat insurans ha, jadi jawapan yang tepat ni adalah B betul akak B kalau jadi yang sini pemegang pegang, bel, uh, bayar yang kurang bahagian yang, yang kurang, kurang ya yeah. Kalau kita yang bayar banyak rugilah buat apa kita nak ambil insurans kan baik kita uh, betul lah. bayar sendiri semua kan uh, sebab kita nak syarikat uh, insurans tu bantu kita kan uh, okey jadi kalau yang FK C ni betul sudah jawapan betul. dia betul yes kalau yang C ni polisi akan menerima 80% daripada nilai muka uh, nilai muka apa uh, dia kena nyatakan kalau dia kata nilai muka uh, harta okay, insurans harta ya yeah. uh, kalau tak ini bukan dia tak cakap nilai muka apa Pemegang polisi menanggung, menanggung 80% daripada jumlah pemegang Ah, ni obviously tak betul lah Pemegang polisi bukan 80% Banyak pula nak kena tanggung tu Okay hmm. so jawapan ni ada lebih Okay betul dah Fka Kita tengok soalan yang melibatkan perubatan Tak ah, kebakaran, ah, perubatan tak sempat malam ni Okay, okay kita pergi ke soalan ya. tak akhir lah Okay sebab dalam tajuk insurans ni terlalu banyak yang insurans ya. Jadi kita tak dapat nak pergi semua, kita pergilah soalan insurans kebakaran untuk satu soalan yang terakhir. Okey, insurans uh, insurans pula Encik Hasan. Encik Hasan berinsurankan rumahnya dengan insurans kebakaran. Ah, ha, kena ingat insurans kebakaran. Nilai boleh insurans rumahnya ialah rm ribu. Maksudnya hmm. nilai rumah tu, rumah tu harganya RM550,000 yang layak untuk diinsurankan. Ha, tetapi hmm. kena ingat tidak semua nilai keseluruhan rumah itu syarikat insurans akan bayar. Eh. Dia ada nilai peratus yang yang hanya berapa peratus saja ditanggung. Ini kita panggil sebagai co oh. insurans lah. Dia hanya menanggung sebanyak 80% sahaja daripada nilai yang boleh diinsuranskan rumah. Nilai sebenar lah hmm. rumah tu. Okey, deductible tu nilai yang kita kena bayar sendiri. Okey, hmm. tadi saya dah sebutkan dalam insurans uh, harta ini dimasuk dalam kategori insurans harta lah. Uh, pengiraan dia deductible ni adalah selepas kita ambil kira nilai ikut insurans ni. Nanti kita kena tolak dengan RM5,000 ni. Jadi dia hmm. menginsurankan rumahnya dengan jumlah insurans yang diperlukan. Bila dia kata dia diperlukan maknanya dia membeli uh, nilai insurans seperti yang sepatutnya. Ha, sebab hmm. ada juga pemegang polisi walaupun dia patutnya kena beli sebanyak 80% daripada nilai yang sebenar tapi dia tak tak mampu dia beli kurang daripada itu. Ha. Hmm. Jadi cerita lain buatlah. Okey. <tuh> tapi dalam kes ini dia beli mengikut nilai yang sepatutnya. Okey. Hitung jumlah pampasan yang diterima oleh Encik Hasan jika rumahnya musnah sepenuhnya. Jadi apakah pampasan yang diterima? Okey. Yang pertama kita kena tahu dulu berapakah nilai insurans yang dibeli oleh Encik Hasan mengikut sepatutnya. Iaitu mengikut code, mengikut kod insurans tadi mengatakan 80% darab dengan nilai yang boleh insurans nilai harta sebenar jadi nilai kita akan dapat 440000 inilah nilai insurans yang dibeli oleh Encik Hasan okey bila dia beli banyak tu bermaksud syarikat insurans akan bayar lebih kurang banyak ini tetapi bukan sepenuhnya sebab kita ada nilai deductible Daripada nilai ini kita kena tanggung, kita kena bayar pula sebahagian lagi daripada uh, nilai yang uh, sepatutnya dibayar oleh syarikat insurans mengikut nilai deductible ni. Ha, Okey. Jadi pampasan kerugian ni yang diterima ni ialah nilai yang dibeli tadi ni sepatutnya syarikat insurans bayarlah. Tapi kena tolak pula deductible. Nilai yang kita kena bayar sendiri. Yang kena tanggung sendiri. Lima ha, ribu. Okey. Jadi 440000 tolak dengan 5000 kita akan dapatlah 435000 itulah nilai pampasan yang kita akan dapat daripada syarikat insurans. jadi walaupun kalau ikut perkiraannya nilai yang boleh kita beli insurans tu sebanyak 440000 nilai harta tapi bukan 440000 tu yang kita akan dapat sebab ada nilai deductible yang kita kena bayar sendiri sebanyak 5000 kena tolaklah 435000 maka jawapannya adalah tadi Adik Afka berikan jawapan A eh. A hmm. yang betul? 13 ya betul 13A okey betul bagus Adik Afka. Okey. Tania. Tania. Okey ah uh, so, sampai setakat ni sajalah tapi saya nak tanya satu soalan. Katakanlah soalan ni dia bukan tanya pampasan kerugian. Kalau dia kata berapakah kerugian yang ditanggung oleh Encik Hasan? Agak-agak ni berapa? Berapakah kerugian yang ditanggung oleh Encik Hasan? ada dua benda yang dia kena tanggung sendiri iaitu deductible. Ha, ingat bila kata jumlah kerugian adik-adik kena hitung nilai deductible sebab itu kena bayar sendiri kan. Hmm. Deductible kena bayar sendiri. Satu lagi nilai ni daripada nilai yang boleh insurans ni nilai harta sebenar RM550,000 tapi insurans ya. cover RM440,000 saja. Mm 40% saja. Maknanya hmm. aa, kita kena tanggung lagi berapa tu? Kena tanggung lagi 20% ha. kan? Uh, ya, yeah, 20%. Jadi nilai 20% tu pula tambahkan dengan deductible ni maka kita akan dapat nilai kerugian keseluruhan yang kita kena tanggung. Yang Cik hmm. Hassan kena tanggung tadi. Uh, kalau hmm. ada soalannya tu ya. Sebab ada soalan tadi lepas-lepas ni tapi saya tak sempat nak tunjuk. Okey, saya rasa cukup tu saja. Uh, uh, kita serahkan uh. kepada Cik Guling lah. Terima maaf tak okay. dapat nak habiskan. <laughs> Terima kasih perkongsian cikgu kemi uh, yang menarik pada malam ni telah membantu adik-adik mengulang kaji bab ini uh, seberapa banyak yang boleh walaupun ada sedikit lagi yang belum sempat bahagian soalan tapi sudah diberi teori-teori adik-adik -teori, uh, jangan kecewa bahagian tak sempat kita ada lagi kelas pada besok malam bersama dengan cikgu, cikgu Hana uh, bahagian kertas dua. Wow. ini Adalah. lagi penting. Lepas kita siapkan semua topik, kita akan buat perbincangan secara bentuk modul iaitu dalam satu uh, paper yang penuh kita akan bincang sehingga ada Menduduki peperiksaan SPM. Jadi bersama dengan guru-guru Ayu setiap minggu hari Isnin uh, malam jam uh, Isnin dan Selasa uh, jam 8.15 malam kita akan ulang kaji maths ya. Okey. Ada-ada yang belum like dan subscribe channel Jacku Chemi, jangan lupa memberi sokongan dan penghargaan melalui uh, klik pada butang like dan uh, subscribe channel ini. Uh, pastikan channel ini butang merah sudah tukar kepada warna kelabu. Kalau sudah kelabu tak payah tekan sedaya, nanti unsubscribe pula. Okey dengan ini harap Kamu boleh terima notifikasi setiap Kali Jeku Kimi buat kelas atau Upload video baru. Okey jangan lupa Esok malam pada masa yang sama kita akan berjumpa lagi kalau berminat dengan kelas yang lain boleh rujuk di portal Ayu uh, ada jadual di sana anda boleh dapatkan pautan untuk menghadiri kelas-kelas yang anda minat okey itu sahaja untuk malam ini link link link, link e dan link record credit sudah diberi pada ruangan chat adik-adik sila isi uh, ikut cara yang betul dan akaun yang betul so sampai sini sahaja untuk malam ini Cikgu terima kasih ke Oh, ya. Yeah. Ada dua kod yang terakhir, uh. kan? Habel oh, uh. terlupa. Okey. Dua kod yang terakhir. Adik-adik sila catat, ya. Uh, yang kelima ialah nombor lima juga. Yang kelima ialah nombor lima. Yang keenam ialah nombor tujuh. Jadi, lima, tujuh. Itulah dua kod yang terakhir. Sila isi borang kredit uh, dan juga isi, uh, isi jauh untuk dapatkan uh, sijau malam ini. Okay, itu saja. Uh, kita jumpa lagi pada malam besok. Okay, bye bye. Bye. Berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih rm ringgit disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus jalan hebat ini sekarang layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut dibawakan kepada anda oleh academy youtuber